Realme datang lagi, okey. Phone apa ni? Okey, sebelum tu dia tulis kat sini, feel the power. Narzo. Nampak ni, Narzo. Dia gelap sikit kat sini. Narzo. So, dalam ni, kalau kita buka, kita akan nampak apa? Oh. Thanks Realme sebab bagi mami ni. Lepas tu kita ada Hello Narzo by Realme. Okay. Dan lepas tu kita ada dapat Game Boy. Aku rasa ini bukan Game Boy original punya ni. Ada 400 game. Yes, macam Game Boy. Ada Super Mario bagai. Tapi mana smartphone dia ni kan? Narzo ni. Mana Narzo ni? Hey guys, Assalamualaikum. Kembali lagi bersama aku Afiq dalam segmen unboxing. Okay, segmen unboxing the greatest show ever kan. Okay, so hari ni, yes, kita ada smartphone dia iaitu Narzo. Yes, so ini dia Narzo. Realme ni banyak sangat lah keluar smartphone. Dan kalau kita tengok sebelum ni, siri Narzo ni tak ada lagi. So ini merupakan siri yang pertama lah, Narzo. Tapi Narzo kenapa nama dia Narzo? Narzo ni aku macam fikir macam nama Jepun lah, macam nama yang ganas. Nama kau siapa? Narzo. Ganas kan. Tapi apa ke benda Narzo ni? Bagi aku buat research sekejap, bagi aku cari apa maksud Narzo ni kan. Okay. So Narzo ni bukanlah satu ayat, dia adalah satu akronim. Okay, akronim adalah N ni apa, A ni apa, R ni apa, Z ni apa, O ni apa. Okay, so N ni dia tulis kat sini adalah stand for next level camera. A pula untuk class for processor, R untuk remarkable battery, lepas tu Z untuk design, O untuk outstanding display. Pandai ya Realme pilih nama ni kan. Narzo. Seperti yang korang nampak sekarang ni, kita ada dua model iaitu Narzo 20 Pro dan satu lagi adalah Narzo 20. Tapi aku paling teruja dengan yang Pro version lah. Of course lah, kalau kita dengar nama Pro ni, dia of course lagi better spec, better, lebih pro lah berbanding yang pada biasa ni. Okay, yang Pro ni kita ada spek dia. So spek dia kita ada 65 watt super dark charge. Wow, memang agak tinggi juga dengan 4500 mAh bateri. Dan lepas tu kita ada 90 Hz dia punya screen refresh rate. Lepas tu dia menggunakan Helio G95 gaming processor. Nice lah. Lepas tu kita ada 48 megapiksel quad camera. Dan untuk Narzo 20 ni kita ada 6000 mAh bateri. Wow. Lepas tu dia menggunakan Helio G85 iaitu kurang sikit. Of course lah, ini yang biasa punya. Dan lepas tu kita ada 48 megapiksel triple camera. Okay, yang ni 18 watt, yang ni 65 watt. Yang ni lagi tinggi lah. Okay, dan dalam video hari ni, dalam video unboxing hari ni, aku akan kita buka semua. Kita buka dua terus. Kita tengok kan. So, manakan kalau korang tengok ni, kotak dia ni memang seal. So, aku memang tak tahu design Narzo ni macam mana. Kita dapat color apa? Jap. Color dia adalah, okay, yang Pro ni kita dapat white night, iaitu warna putih, pahlawan putih. Dan yang biasa ni kita ada blue blade. Aku lupa nak explain kat korang. Kita ada 128GB storage dalaman dan 8GB untuk dia punya RAM. Dan yang biasa ni kita ada 4GB untuk dia punya RAM dan 64GB dia punya storage dalaman. Jom kita buka lah. Jom, aku excited ni Narzo ni, tak pernah dengar kan. Okay, so ini untuk Realme Narzo 20 Pro. Ketat ya. Okay, biar dulu sini. Dan ini untuk Narzo 20 yang biasa. Kalau korang tengok sini, dia punya kotak macam sedikit kecil sikit berbanding yang Pro version punya. Mungkin dia punya wall plug adapter tu memang besar sikit, 65 watt besar kan. Okay kita tengok dulu welcome to Realme. Hey, welcome to Realme. Dalam ni kita tengok yang Pro saja. Aku lebih excited ke Pro ni. Kita ada dapat casing. Casing dia jenis silikon smoky black yang macam biasalah. Okay, dia macam tak lembik sangat, tak berapa keras sangat. So dia tengah-tengah lah. Alright, so itu je. Macam masa dia punya SIM ejector ada dalam ni? Tak ada. Okay, untuk Narzo 20 Pro letak tepi dulu. Alah, design dia macam lebih kurang ni kan. Ni macam Realme C3, ini macam Realme 6i. Gitu je, mungkin nama dia tukar. Okay, dalam ni korang akan dapat dia punya ni lah. Apa ni? Dia punya wall plug dia 65 watt super dark. Dan kita ada harap-harap Type C lah. Of course Type C. Type C daripada USB A ke Type C. Okay, kau nampak ni Type C bukan tipu. Dan untuk Narzo biasa ni dia 18 watt dan Type C juga. Tolonglah. Yes, Type C. Memang Type C. Tak kalah micro USB kan. Nampak ni, Type C. Alright. Okay dah. So dalam kotak itu je. Realme tak bekalkan headphone ataupun earphone. Tapi
okey lagi lah, still ada charger kan. Still ada charger. Okey. Sekarang ni mari kita terus beralih dia punya smartphone. Okey, so untuk casing Narzo Pro, kejap aku tak keluarkan untuk. Alright guys, patutlah aku cari tak jumpa. Baru aku perasan. Untuk Pro version dia akan sediakan casing, dan pada Narzo yang biasa korang tak akan dapat casing. Okey? Itu. Sebab tak aku cari tak jumpa mana casing dia, tercicir ke apa kan? Tak ada. Korang akan dapat dekat Pro version dia. Okey, sekarang ni mari kita tengok smartphone ni dulu. Cantik lah. Ini ke white apa ni? Pahlawan putih tadi. Cantik. Dia ada macam ada V. Style gak. So kat sini dia tulis Narzo. Dah tak ada macam brand Realme kan. So kat sini tulis Narzo terus. Dan ini adalah untuk Narzo 20. Yang ni belakang dia plastik, tapi korang akan dapat ada tekstur yang macam garis-garisan halus je. So yang ni plastik. Dan yang ni, ini aku rasa plastik juga ni, tapi dia seolah-olah glossy macam kaca tau. Nampak bunyi ni macam kosong ke? Tak apa. So sekarang ni aku nak cerita dulu dekat sekeliling pada smartphone ni kita ada apa. Okey, dekat tepi ni kau nampak ni kita ada side mount fingerprint. Alright, kita ada side mount fingerprint. Dekat atas tak ada apa-apa. Dekat tepi kita ada volume rocker dengan SIM tray, iaitu korang boleh masukkan 2 SIM kali. Okey. Dan bahagian bawah ni kita ada, macam biasalah, kita ada lubang audio jack, kita ada type C. Lepas tu kita ada speaker grill. Okey, dia punya speaker aku tak sure untuk Narzo Pro ni dia didatangkan dengan stereo speaker ataupun tak. Dan pada Narzo biasa ni pun sama, lebih kurang je. Dia perbezaan dia kat sini, dia punya SIM tray dia letak dekat bahagian kiri ni. Okey. Ni dia conventional fingerprint dekat bahagian belakang. Alright, conventional fingerprint dekat bahagian belakang. Okey, dan untuk Narzo yang biasa ni, kalau korang tengok ni, perbezaan dia dengan Narzo Pro, dia punya kamera, design kamera pada Narzo yang biasa ni, Narzo 20 yang biasa adalah design macam iPhone, macam Pixel, design yang kotak lah macam ni, okey. Dan untuk Narzo Pro punya 20 Pro, dia design yang jenis memanjang macam ni, okey. Yang aku rasa korang dah biasa kot tengok design macam ni kan. So yang lain lebih kurang sama je. Okey, sekarang ni aku nak on dulu smartphone ni dan kita tengok macam mana pergi dia. Kita try test lagu, kita try kamera. Aku rasa aku hold dulu untuk kamera. Kita try benda lain dulu, okey. Kita try tengok dia punya screen. Cantik ke tak? Okey kan, so lepas aku dah on kan kedua-dua smartphone ni, sebelum tu kita tengok dulu kalau kita masuk casing pada Narzo 20 Pro ni macam mana bentuk dia. Masa lebih kurang sama je lah kan, macam phone Realme yang lain. Okey, macam ni lah bentuk dia. Design dia macam bulat-bulat sikit, curve macam ni, okey. So dia smoky black. Alright, memang cun, okey. Yang ni tak ada casing. Okey, so dia punya screen kat depan ni. Alright. Mesti kau nampak kan, pada Narzo 20 Pro ni dia didatangkan dengan macam ada punch hole dekat atas ni. Dia punya kamera selfie ada macam punch hole kat atas ni. Dan untuk Narzo 20 yang biasa didatangkan dengan takuk macam water drop notch. Nampak ni? Ni gelap-gelap sikit. Okey ya. So itu je lah perbezaannya bagi kedua smartphone ni dari segi dia punya screen. Okey, screen dia, okey, kedua-dua ni dia bukan menggunakan macam OLED ke AMOLED ke, dia menggunakan LCD screen saja, IPS LCD. Untuk Narzo 20 Pro ni dia punya size kan adalah 6.5 inci Full HD Plus dan juga menyokong dengan 90Hz macam aku cakap tadi, okey, 90Hz. Kau buka kotak je, kau nak terasa dia punya 90Hz tu. Memang sangat-sangat smooth, okey. Nampak ni, memang smooth gila. Dan pada Narzo 20 yang biasa, dia hanya datangkan dengan 60Hz saja. Standard, smartphone yang standard lah. Tapi pada Narzo 20 yang biasa ni, kita ada juga screen yang sama juga size dia, 6.5 inci. Tapi dia hanya terhad HD Plus saja, iaitu 720p saja dengan 60Hz. So bila aku tengok dekat 720p ni, of course lah aku nampak dia punya pixelated tu sikit. Tapi overall nice lah. Dia tak adalah teruk sangat tau 720p ni. Dia just okay je, okay. Dan sekarang ni mari kita try, kita akan test dia punya speaker, dia punya screen, dan kemudian kita akan try kamera. Aku rasa kamera macam saya tadi, kamera mungkin dalam segmen review lah, okay. Sebab dua phone sekali ni aku bawa sini kan macam lama pula kan aku punya video ni. Okey, kita akan try dekat Narzo 20 Pro dulu. Kita akan buka YouTube. Dia punya speaker didatangkan dengan mono speaker saja. So bila Pro version pun mono, of course lah yang biasa pun akanlah mono. Takkan tiba yang biasa dapat stereo, dapat kuat kan? Tak logik. Okey, so ini dia punya quality screen 1080p pada Narzo 20 Pro ni. Wow, dia menyokong untuk HDR lah. Narzo 20 Pro ni dia punya screen LCD ni dia menyokong untuk HDR, okey. Dan bila korang buka apa-apa konten dekat YouTube, korang akan dapat tengok HDR konten lah. Aku rasa nampak macam cun juga dia punya screen tu. Dia punya vivid colour, dia punya panci tu, dia punya colour. Overall aku rasa boleh katakan nice lah. Walaupun dia tak stunning macam AMOLED, tapi okey. Dan juga aku perasan tadi dia punya brightness ni tak berapa cerah sangat kalau kita nak comparekan dengan AMOLED. AMOLED akan lebih cerah berbanding dengan LCD. Okey, so ini untuk Narzo 20 Pro. Dan sekarang ni kita akan try untuk Narzo 20 yang biasa. Untuk Narzo 20 yang biasa,
skrin dia tidak menyokong untuk HDR. So korang tengok macam konten biasalah dekat smartphone tu. Tapi overall aku tak tahu kenapa korang nampak ni dia macam ada laggy sikit. Aku tak sure kan kenapa pula macam ada laggy ni. Tapi overall untuk 720p ni color dia cantik, dia punya vivid memang agak punchy, tapi aku still nampak macam pixelated lah. Dia macam just average screen lah yang pada Narzo 20 yang biasa dia gunakan ni. Alright kau nampak ni. Tapi overall nice lah. Tapi mata aku still nampak pixelated lah. Okay, so overall kedua-dua screen ni aku boleh cakapkan pada kedua peranti ni, untuk Narzo yang biasa aku still nampak pixelated, tapi kalau kita pandang daripada mid-range user level yang gunakan smartphone ni, aku rasa okey, cun juga walaupun dia tidak menyokong untuk HDR. Tapi untuk Narzo 20 Pro ni, yes, korang akan dapat skrin yang cantik, 1080p, sokong HDR lagi dekat YouTube, so memang best lah. Okey, sekarang ni mari kita try untuk dia punya performance ataupun prestasi dia punya mono speaker pada kedua-dua peranti ni. Alright. Okey, macam masa kita akan buka lagu The Fat Rat. Okey, kenapa aku suka buka lagu The Fat Rat ni? Sebab orang tak nak ada copyright. Okey, so bila kena copyright nanti dah tak boleh claim duit. Sebab tu aku prefer untuk The Fat Rat ni. The Fat Rat ni copyright free. Aku buka dalam 80%, tapi dia punya speaker tu memang agak kuat juga I turn around and everything has changed. Looking for a way to work it out. I'm trying to find some peace. Yes, dia punya speaker memang agak kuat, tapi kalau aku buka 100% ni confirm pecah ni, okey. Ish, alamak, asal crash pula ni kan. Hey, kenapa crash ni? Mungkin sebab kena update dulu. Where I met you and the writing on the statue. I still remember every word you said. I'm not a soldier, but I fight. Tapi aku rasa dia punya speaker ni just biasa punya speaker lah. Dia memang kuat, memang lantang. Lunak lagu tu still ada, tapi dia macam flat gitu je. Aku tak dengar semacam ada instrumen-instrumen dekat belakang tu, tak ada. Dia macam flat gitu, macam macam tu je. Okay, sekarang ni aku akan try buka 100%. Can you hear me through the silence? I won't give up 'cause there won't be a day we'll meet again. Ya, speaker dia memang terasa macam kosong, tak macam bunyi ada macam ada punchy bass dekat belakang. Instrumen tu macam yang macam cakap tadi, macam memang agak flat jugalah untuk Narzo 20 Pro ni. Dan kalau yang ni macam biasa je, aku tak tahu macam mana pula dengan prestasi pada Narzo 20 yang biasa ni. Trying to find some peace to navigate the oak tree where I met you and the writing on the statue. Ya, speaker dia aku rasa macam just average je lah bagi kedua-dua smartphone ni. So overall apa yang aku dapat simpulkan bagi kedua-dua speaker pada smartphone ni, Narzo 20 dengan Narzo 20 Pro ni, aku boleh cakapkan dia just average je. Dia tak adalah macam lunak, macam mono speaker yang the best. Dia, korang still boleh dengar, tapi dia lagu dia macam flat gitu. Tak tahu, mungkin Realme kena keluarkan update kan, untuk bagi speaker ni lebih powerful sikit kan. Alright, so kita dah tengok dia punya screen, kita dah dengar dia punya speaker. Dan sekarang ni aku akan explainkan beberapa spek yang ringkas lah, okey. Oh, sebelum tu aku akan tunjukkan kat korang, iaitu pada Narzo 20 Pro ni kita ada 4 tetapan kamera, 1, 2, 3, 4 dan 1 kamera selfie. Dan untuk kamera utama dia kita ada 48 megapiksel dengan f1.8, dan untuk kamera ultra wide ni kita ada 8 megapiksel, dan untuk portrait kamera kita ada 2 megapiksel, dan yang last kali adalah macro lens. Dan untuk kamera selfie ni, pancol ni dekat depan ni, untuk Narzo 20 Pro ni kita ada 16 megapiksel, dan untuk Narzo yang biasa ni kita ada 3 saja tetapan kamera. Kalau korang tengok sini dia macam seumpama macam ada 4, tapi sebenarnya 3 je. 1, 2, 3. Satu lagi ni adalah flash. Sama juga macam yang abang ni, kita ada 48 megapiksel f1.8. Lepas tu kita ada 8 megapiksel untuk ultra wide dan 2 megapiksel untuk makro. Okey, itu saja. Dan pada yang Pro ni kita ada apa tadi? Dia macam ada black and white tau. So yang ni tak ada. Okey guys, so aku rasa itu je dalam segmen unboxing untuk Narzo 20 Pro dengan Narzo 20 yang biasa. Okey, korang tengok dulu dia punya design yang awal. Korang rasa macam mana? Korang berkenan tak dengan peranti Narzo daripada Realme ni? Dan aku suka dengan nama dia. Realme kali ni memang dia bawa nama yang macam agak aku macam nama Jepun tau. Aku suka Narzo, macam ganas kan, Narzo. So itu dia first impression aku terhadap Narzo daripada Realme. Dan untuk yang lebih detail nanti dari segi kamera, fingerprint, dia punya performance chipset dan macam mana nanti untuk MediaTek ni, itu dalam segmen review nanti. Dan guys, macam biasa aku akan jumpa korang dalam video yang akan datang, and bye bye. Okay guys, jangan lupa subscribe, like video ni. Kalau korang nak tengok video yang lain, korang boleh
klik mana-mana, tapi yang penting subscribe dan like. Terima kasih.